Seorang lelaki bergelar Datuk Sri sedang dikesan bagi membantu siasatan kes pemerdagangan manusia di Myanmar yang turut mengaitkan pembabitan seorang ahli politik dan suaminya. Ketua Polis Negara Tan Sri Razuddin Hussein berkata, setakat ini tiga individu termasuk ahli politik berkenaan dan suaminya sudah diambil keterangan. Tan Sri Razuddin berkata, selain individu berkenaan, pihak polis turut memanggil tiga penulis artikel dalam kes berkenaan. Kes disiasat di bawah Seksyen 12 Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007. 28 Ogos lepas, media melaporkan seorang ahli politik yang juga bekas timbalan menteri. Dipercayai terlibat aktif menjadi dalang pada kumpulan sindiket pemerdagangan manusia antarabangsa beroperasi di Myanmar. Ramai rakyat Indonesia dilaporkan telah menjadi mangsa sindiket terbabit yang secara terangan terlibat dalam aktiviti jenayah pemerdagangan manusia, termasuklah melakukan paksaan, penyiksaan, penjualan organ manusia serta jenayah membunuh.